dia beli bagi kan, dia tak ada nak beli. Dia buat kamera cantik, bateri tak tahan. Dia buat gitu. Harga tu dia. Harga tu dia, hang nak beli tahan. Macam baru ni hantar kat Embo tu, dia beli 3,000 tu, 3,600 handphone. S20. Weh, tengok cutting biasa. Telefon baru. Samsung S20. Tu pun kena order, tahun ni simpan. Dia dok je petik pakai telefon hak bini dia. Dia tukar kita pakai hak dia pula. Nak beli memang bayar. Dia lagi duk tok telefon. Oh tu kat dia. Nak ni syek tu lah gamak-gamak mu. Dia beli iPhone 12 tu. Oh, iPhone 12. Nah, ibu dah. Tak tahu apa dia. Beli lah pelik pun yang kacau tahu dia. Kacau tu pun. Besok beli tak bang. Dah hadiah dengan kami. Oh. Jaki dia tu hak nombor 2 ni pula yang buat lain tu. Tu. Bila yang kuno tahu lah.